guys, jumpa lagi kita. Ni saya nak tanya, korang pernah dengar tak pasal halia bentong? Halia bentong ni sangat popular tau, bukan di Malaysia saja, malah negara lain pun dikenali. Beza tau antara halia bentong dengan halia biasa. Kalau guna dalam masakan, rasanya lagi sedap. Betul, tak tipu. Halia yang kami jual ni 100% original bentong tau. Sumber ini telah ditentukan sah melalui analisa maklumat dan pakar botani di pertanian di Malaysia. Benih ini berusia lingkungan 9 hingga 10 bulan. Benih ini sesuai dijadikan benih rhizome untuk tanaman fertigasi dan konvensional. Untuk maklumat lanjut, korang boleh tekan di link bawah ya. Thank you guys. Cepat-cepat tau. Sementara stok masih ada. Barang baik, mestilah cepat habis. So, kalau habis jangan nangis.